Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyatakan syarikat yang sanggup menaja persatuan sukan atau acara sukan perlu diberikan potongan cukai. Jelasnya beliau akan membawa usul itu kepada Kementerian Kewangan untuk mempertimbangkan perkara berkenaan dalam Belanjawan 2025 yang akan dibentangkan Oktober ini. Dan tentunya pihak Kementerian Kewangan, terutama yang amat berhormatkan Menteri, Kementerian Kewangan, akan terus menambah potongan cukai yang diberikan kepada syarikat-syarikat yang melakukan penajaan sukan. Sebagaimana yang kita lihat pada malam ini dan acara-acara yang lain, saya fikir dalam bajet yang akan diumumkan pada bulan Oktober ini, kita merayu. Saya selaku pengurusi Data Kawasan Kabinet Pembangunan Sukan merayu pada Perdana Menteri, inilah pertimbangan pemotongan cukai kepada penaja-penaja sukan dengan potongan yang agak lebih. Ini adalah bagi menarik penaja yang berterusan dan cara tidak langsung, ia tidak akan membebankan kantong ataupun dana kerajaan saja. Dan sebagai Malaysia, sebagai sporting nation, harus menjalin hubungan yang baik sebagaimana yang telah saya lontarkan tadi, agar kita akan dapat menterjemahkan atau merealisasikan matlamat kerajaan melalui KBS supaya Malaysia berada di garisan paling hadapan di dalam bidang-bidang tertentu. Beliau berkata demikian selepas Majlis Anugerah Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM 100 Plus 2023 di Kuala Lumpur pada Khamis 6 Jun 2024. Pada masa sama, Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh berkata beliau berharap pengamal media sukan tempatan akan meneruskan penulisan yang boleh memberi pendidikan positif kepada rakyat dalam bidang sukan. Tambahnya, beliau juga berharap wartawan sukan lebih kerap menulis berita sukan yang boleh memberi semangat pada Sukan Olimpik 2024 di Paris, dijadualkan berlangsung dari 26 Julai hingga 11 Ogos ini.